Pihak kita dah pun serah sampel darah suspek yang menyerang mangsa terakhir. So kita masih lagi tunggu laporan, bos. Daripada awal lagi memang saya tak nak terlibat dalam kes ni. Tak payah dah. Nilai saya daripada segi luaran. Kalau kita tak dapat dia, kita akan attack dia punya kuncu-kuncu. Polis! Apa tak rasa kau? Ni semua salah abang. Gerak Khas Undercover setiap Jumaat 10.30 malam di TV3.